Al-baladut thayyibu yakhruju nabatuhu bi'izni rabbih. Tanah yang subur akan mengeluarkan tanaman yang elok, yang cantik. Dipandang dari jauh, mata senang memandangnya. Dicium dari dekat, harum semerbak. Bunga mawar melati namanya. Tapi tanah yang tak baik, tanah berpasir, dia hanya menumbuhkan tanam-tanaman yang berduri. Dipandang tak sedap, berbau tak harum. Dan bila salah, kita pun mendapatkan musibah kerananya. Dari mula memilih tanah yang elok, selepas itu seorang petani akan menggali tanah. Menggali tanah tak sama dengan menebas, membuang rumput. Dia mesti mengeluarkan tenaga, bertetes peluh keringat, derita dan air mata. Berubah warna kulit kerana cahaya matahari yang kuat. Lalu kemudian selepas dia gali tanah, dia tanamkan benih, benih jagung, benih padi. Selepas dia tanamkan, dia mesti disiram dengan air yang baik. Sebab bila benih ditanam tak ada air, maka tanaman pun akan mati. Dia meminta kepada Allah, Allahumma anzil alaina, turunkan kepada kami minas sama'i ma'a, dari langit turunlah hujan. Maka ketika itu dia ada usaha ikhtiar untuk menanam, tapi masalah hujan turun, itu semuanya diserahkan pada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka bersatulah antara kehendak manusia dengan kehendak Allah. Membuka tanah, membuka hutan, meletakkan benih, itu usaha kita. Tapi menurunkan air hujan, itu semua kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Berapa banyak yang mengatakan akan turun hujan, tidak jadi hujan. Berapa banyak pula yang mengatakan panas terik, tapi rupa-rupanya air menetes dari langit. Semuanya balik kepada tawakal, semuanya kembali kepada berserah diri pada kuasa Allah. Kita hanya mampu berkata la haula wala quwata illa billah. Selepas disiram air, maka biji pun memecah. Biji padi memecah, biji jagung memecah, mengeluarkan tunas-tunas hijau yang lembut. Di mana ada gula, di situ ada semut. Maka datanglah semut memakan pucuknya. Datanglah ulat, dia mesti jaga, dia mesti dipelihara, mesti dia diperhatikan. Dari pagi, petang, siang dan malam. Dari pagi, petang dan siang dijaga dengan mata, dijaga dengan perhatian. Dan pada malam harinya petani salat, bertahajud, meminta perlindungan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Di sujudnya dia meminta kepada Allah. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajid. Seorang hamba paling dekat kepada Tuhannya ketika dia bersujud. Dan ketika dia angkatkan tangan dengan penuh pengharapan, dia meminta kepada Allah, jauhkanlah malapetaka, bencana, musibah, supaya tanaman ini boleh berbuah dengan baik. Dia katakan kepada Allah, Allahumma dafa'an al-ghala'a wal waba'a wal fahsya' waz zina wal riba. Semuanya jauhkan, sebab musibah-musibah ini datang daripada perbuatan maksiat. Selepas itu buah pun bertangkai. Setelah itu buah berdahan, berputik. Setelah itu dia pun akan berbuah. Selepas buahnya keluar, belum selesai, dia juga mesti minta kepada Allah supaya jangan sampai ada ulat. Betapa banyak buah yang elok, nampak ranum cantik dari luar, tapi manakala bila dibelah, dia ada ulat yang tidak lagi senang, tidak lagi menyenangkan bagi petani. Maka ketika menjaga dari hulu ke hilir, dari awal hingga ke akhir, dia selamat, boleh menyelamatkan tanah. Disitulah maka orang itu disebut memperoleh al-falah. Al-falah sajalah yang boleh mendapatkan al-falah. Seorang petani, dia akan mendapatkan kebahagiaan, kesenangan kerana tangannya. Maka kata Nabi SAW, sebaik-baik usaha adalah kasbur rajul biyadihi, usaha seorang dengan tangannya. Dengan tangannya sendiri, bukan dengan tangan orang lain. Dengan tangannya sendiri dia mendapatkan rezeki yang diberikan Allah subhanahu wa ta'ala. Begitulah makna dari kata al-falah. Begitu pula makna dari kata al-falah. Orang yang mendapatkan kebahagiaan karena jerih payah, bertungkus lumus, bersusah, maka itulah kebahagiaan yang dinikmati. Berbeza antara seorang pejuang dengan seorang penikmat. Yang berjuang, dia akan berjuang mendapatkan hasil perjuangannya. Adapun yang penikmat, dia hanya menikmati hasil perjuangan orang lain.